Assalamualaikum pastinya segalanya sentosa bersama kami di Apa Kabar Malaysia um, Saya Pasha Rahim bersama teman pengacara saya pada pagi ini Dan saya Nurul Dari Umur dan hari ini buat kali pertama kita bergandingan di dalam set baru Di dalam bulan yang baru pastinya mood kita hari ini adalah mood yang ceria-ceria belaka hmm. Mewakili warna-warna baju kita ni adalah kemerahan mewakili lebih kepada semangat ha, sebenarnya uh, Dan sebenarnya Pasha saya kalau masuk Desember ni saya punya mood ni dah lain sikit ha, ah, tahu kenapa. Kita dah bertukar ke mood uh, nak bercuti. Betul. <laughs> Pastinya tetapi bercuti tetap bercuti tapi apa yang kerja hakiki perlu dilaksanakan segera kan. Mm -hmm. Kalau rasa nak bercuti itu sebaik mungkin kita selesaikan kerja-kerja kita supaya kita dapat bercuti dengan tenang. Ah. Mm -hmm. Dan itulah kerja kami pada pagi ini mm -hmm. yang akan bersama anda selama satu jam bersiaran secara langsung dari Wisma Bernama. Dan membawakan uh, pengisian-pengisian yang menarik untuk, uh, untuk pagi ini. Mm -hmm. Tapi sebelum itu biasa kita kongsikan uh, sedikit petikan berita dari portal Bernama.com. Apa dia, mm -hmm. um, Dan kita sedia maklum ya di mana ini adalah berita yang menyedihkan yang kita uh, kita kongsikan bersama dengan warga Malaysia di mana bekas Menteri Kesihatan Datuk Chua Jui Ming uh, telah pun uh, meninggal dunia di Hospital Serdang pada jam 4.4 petang uh, semalam di mana laman Facebook PKR merakamkan ucapan takziah kepada seluruh keluarga mendiang. Mendiang merupakan anak jati Johor itu menjadi antara Menteri Kabinet yang paling lama menerajui Kementerian Kesihatan iaitu 9 tahun daripada tahun 1995 hingga 2004 sebelum digugurkan daripada Kabinet Tun Abdullah Ahmad Badawi dan mungkin kita boleh imbau kembali penglibatan mendiang cua di mana mendiang uh, mula berkecimpung dalam arena politik apabila menyertai MCA pada 1976 dan memegang beberapa jawatan tertinggi parti termasuk ketua MCA bahagian Bakri pada 1987 serta timbalan setiausaha agung MCA 1987 dan 1990 uh, dan di mana yang um, bela, uh, mendiang merupakan individu yang paling lama menyandang jawatan naib presiden MCA iaitu daripada tahun 1990 hinggalah tahun 2004 dan mungkin dapat imbau kembali di mana pengorbanan beliau dan juga jasa bakti beliau ya mm -hmm. uh, yang tidak dapat uh, dinafikan dan diingat sepanjang masa apabila difahamkan mendiang merupakan seorang pemimpin yang berjiwa rakyat sentiasa mendahulukan rakyat dan seorang yang berfikiran terbuka dan sentiasa apabila uh, berkomunikasi ataupun menyusun kata-katanya penuh uh -huh. dengan fakta itu antara kebaikan dan juga jasa mendiang yang kita kenang kita bawa sehingga ke akhir masa uh -huh. apa-apa pun kita ucapkan uh -huh. um, sum takziah kepada keluarga dan juga rakan-rakan Mendiang. Uh -huh. Baik Ini untuk penduduk uh, di kawasan Kelantan ya Satu amaran akan di, uh, dikeluarkan Bagi penduduk uh -huh. yang tinggal berhampiran Dengan sungai Golok Perlulah sentiasa berwaspada Dengan situasi banjir yang sedang berlaku sekarang ini uh -huh. um, Kerana dikatakan para, Paras air sungai terbabit Telah pun melepasi paras bahaya Iaitu dengan bacaan 10.23 meter Menurut Ketua Polis Daerah Pasir Mas ACP Kamak Azuran Muhammad um, <coughs> Seperti biasa Kepada penduduk yang berada di Kawasan um, banjir ini di, di, <coughs> di, uh, disarankan untuk berbuas pada dan sentiasa peka dengan amaran yang dikeluarkan oleh pihak berkuasa dan jika diarahkan untuk berpindah mm -hmm. maka berpindahlah dengan segera. Yang, uh, mm -hmm. yang pastinya uh, sediakan kit kecemasan banjir mm -hmm. dan juga pastikan dokumen-dokumen yang penting juga ada selamat disimpan bersama dan dibawa bersama. Okey, uh, mm -hmm. seterusnya kita nak tengok macam mana keadaan uh, cuaca um, Nurul kita tahu lah kan uh hujung-hujung tahun ni musim uh -huh. tengkujuh uh, hujan lebat dan sebagainya kita Betul. nak tengok dulu ramalan cuaca suacanya. untuk hari ini dan seterusnya bersama teman penyampai dari bilik berita. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani bersama Bilik Berita. Yang di-Pertuan Agong Sultan Abdullah Riayat Tudin Al-Mustafa Bilal Shah berkenan berangkat ke majlis sambutan Hari Kebangsaan Emiriah Harap Bersatu yang ke-52 di Jubilee Park Expo City di Dubai semalam. Istana Negara dalam catatan di Instagram memaklumkan bahawa majlis tersebut Seri Paduka berkenan bertemu dengan beberapa ketua dan pemimpin negara asing yang hadir atas persilaan Presiden UAE Sheikh Mohammed bin Zaid Al Nahyan. Al-Sultan Abdullah dan Raja Permaisuri Agung Tunku Aziza Aminah Maimunah Iskandariah kini berada di Abu Dhabi bagi lawatan khas. Lawatan itu sempena persidangan ke-28 pihak-pihak Konvensyen Rangka Kerja Pertubuhan Bangsa Bersatu mengenai perubahan iklim COP28 yang bermula Kamis lepas dan berakhir 12 Disember ini. Kementerian Kesihatan mengesahkan satu nota suara yang mendakwa katil wad hospital penuh manakala kes kematian di luar hospital atau brought in dead meningkat adalah rakaman lama yang pernah ditularkan pada 2021. Kenyataan KKM di laman Facebook memaklumkan rakaman itu disebarkan secara berleluasa menerusi aplikasi WhatsApp untuk menimbulkan keresahan awam. Orang ramai dimohon untuk tidak menyebarkan berita palsu ini yang boleh menimbulkan panik dalam kalangan masyarakat serta sentiasa berwaspada terhadap penularan wabak COVID-19 yang masih berada di sekeliling. Rakaman itu turut mendakwa penularan wabak baharu dari Afrika telah menyebabkan kematian mendadak dalam satu masa. Sebuah kilang kayu di Bukit Selambau dilaporkan terbakar disusuli dengan letupan seperti bunga api. Kebakaran besar malam tadi membabitkan tiga gudang menyimpan barangan terpakai seperti logam, wayar dan tembaga. Penolong pengarah bahagian operasi kebombaan dan penyelamat Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia Kedah, Penguasa Kanan Bomba 1 Wan Muhammad Hamizi Wan Muhammad Zin berkata, api berjaya dikawal pada 10.02 minit malam. Pusat Kawalan Operasi JBPM Kedah menghubungi pasukan khas pengurusan bahan berbahaya Hazmat ke lokasi untuk melakukan pemeriksaan. Setakat ini tiada mangsa dilaporkan terbabit dalam kebakaran itu dan punca serta kerugian masih dalam siasatan. Sekian dari bilik berita dari sungai hingga ke segara, Palestin pasti merdeka. Untuk itu, Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. terima kasih di atas kesetiaan anda dan memandangkan hari ini hari Isnin, kita nak mulakan segalanya dengan semangat mm -hmm. kita faham kadang-kadang hari Isnin ni ramai yang dalam mood, dalam mandi Monday blues, blues. <laughs> uh, okay. so kita bawakan topik yang begitu menarik, yang santai-santai untuk Uh, memulakan enjin hari anda mm -hmm. Okey, dan hari ini kita bawakan satu topik yang begitu menarik sekali iaitu mengenai dokumentari pendek iaitu Tarian Labi-Labi. Pernah dengar tak Tarian Labi-Labi? Tak pernah Nurul dan saya <laughs> tak boleh nak imagine pun macam nak gambarkan Tarian Labi-Labi itu macam mana tapi tak apa. Bersama kita pada hari ini adalah pengarah dokumentari mm -hmm. Muhammad Fazli Muhammad Zulkifli yang telah pun orang kata uh, me menghasilkan. menghasilkan satu dokumentari mm -hmm. untuk uh, menunjukkan kepada anda di luar sana apakah itu Tarian Labi-Labi Assalamualaikum. Selamat datang ke Apa Kabar Malaysia My pada pagi Salam. ini. Okey, pertama sekali, labi-labi kalau kita ialah uh, kita gambarkan labi-labi itu -labi macam seekor kura-kura lah yeah. kan. Yeah. Uh, salah satu spesies mm. kura-kura <laughs> lah. Pertama sekali kita nak tanya, apakah itu tarian labi-labi dan kenapa tarian labi-labi itu -labi dipilih sebagai subjek dokumentari? Okey, uh, tarian labi-labi ini uh, saya pilih sebagai subjek dokumentari saya mm. kerana ia mempunyai satu keunikan. Mm -hmm. uh, lebih-lebih lagi, lagi sebab dia berkaitan dengan uh, tarian yang berkaitan dengan haiwan gerak geri labi-labi itu sendiri. Hmm. Dan labi-labi ini -labi saya rasa mungkin ramai juga yang sekarang yang tak tahu, tak kenal perbezaan labi-labi ini -labi dengan kura-kura uh, kalau hmm. di Betul. sungai air tawar ini kan. Jadi tak, saya sendiri pun uh, rasa kagum dengan uh, gerak geri labi-labi ini dan boleh dijadikan sebagai tarian. Ah. Jadi itulah sebabnya hmm. mengapa saya saya uh, suka untuk memilih tarian labi-labi ini. Okey, okay. kita dapat okay. uh, saksikan di skrin ketika ini ada antara proses penggambaran tarian labi-labi. Kita nak tahu juga berapa lama untuk menyiapkan uh, doku ini dan siapakah yang uh, bersama uh, di latar belakangnya Lata belakang. di di balik takbirnya. balik takbir, ya. Okey, uh, proses uh, untuk menyiapkan the whole proses lah eh, keseluruhan mm -hmm. proses mula daripada a uh, kajian lepas tu mengenal uh, subject matter expert saya dan a uh, seterusnya pada uh, shooting sampai editing, saya mengambil masa lebih kurang dalam hampir sebulan jugalah. Oh, lama juga. Lama juga sebab untuk menghasilkan dokumentari pendek yang uh, berjumlah lebih kurang dalam 5 6 minit contoh. Ha, 5 lah. Ya. Okey, kita tanya juga sebenarnya Tarian Labi-Labi ni tak kita tengok Dekat uh, dalam skrin Adakah Tarian Labi-Labi ni Adalah satu tarian um, hmm. yang sinonim Dengan sesebuah masyarakat ke? Macam mana? Okey, uh, dia tarian tradisional Masyarakat, masyarakat Melayu lah mm -hmm. uh, dan, dan kewujudan dia tu Asal-usul kisah sejarahnya pun mm -hmm. Daripada orang Melayu lah mm -hmm. uh, Dari sebuah kampung Kalau boleh saya cerita sikit eh. Boleh silakan Okey, uh, daripada sejarah eh uh, kisah pemulanya terai labi-labi ni uh, seorang orang kampung tu dia pergi mengailkan uh -huh. di sebuah sungai ya eh. lepas tu dia bawa macam biasalah bawa umpan bawa bekal makanan dia uh, mengailkan tapi tak dapat apa ikan sampai umpan dia habis uh -huh. okey bila umpan dia dah habis dia pun dah jadi macam bingung macam nak nak pakai umpan apa so uh -huh. dia ternampak dia bawa bekal pisang tu pisang tu untuk dia makan bekalan dia okay. jadi dia just Try lah dia gunakan pisang tu uh, campak ke sungai dan dia mengail. Tak lama lepas tu apa yang mengejutkan pengail ni datang ada seekor ibu labi-labi tahu. Ah. Dia beler dalam lubuk sungai tu. Dia bermain-main macam uh, di sekitar pisang yang dia bagi sebagai umpan tu dan tak lama dia masuk semua sanga dia keluar balik sekumpulan pula. Dia bawa macam bawa bawa family satu dia anak-anak <laughs> dia. dia. Yeah. So dari situ pengail ni tadi uh, dikatakan telah mendapat ilham mm -hmm. uh, untuk Uh, dia dia tertarik dengan gerak-geri labi-labi, sekoraga sekumpulan labi itu dalam dalam sungai itu dan mendapat ilham untuk mencipta uh, tarian labi-labi labi Asal-usulnya dia diselitkan dalam uh, seni silat. Ah, jadi okay. akhirnya bila uh, dia mendapat gerak-geri yang lebih-lebih lebih apa lebih halus, dia jadi hmm. asingkan silat dan tarian Nabi Labi itu sendirilah. Maka itulah wujudnya tarian Nabi Labi ini. Oh, tengok tu comel je kan. Uh. Ekspresi muka dengan eh, apa ni alunan tangannya begitu halus, lembut sekali kan. Uh -huh. Okey, kita nak tahu juga uh, Fazli, uh, tarian Nabi Labi ini berasal daripada negeri mana? Okey, Okay. Tarian Lagu Melayu ini dari negeri, negeri Pahang. Mm -mm. Uh -huh. Dan untuk mengambil lokasi penggambaran ini, adakah Pahang dijadikan sebagai lokasi pilihan? Ya. Yeah. Apakah saya... kelebihannya sehingga dipilih untuk menjalani lokasi penggambaran di situ? Okey, sebab Tarian Lagu Melayu ini, dia asalnya uh, kalau mengikut sejarah daripada apa yang disampaikan oleh pewaris Tarian Lagu Melayu ini kepada saya, Uh, cik awang kecil eh, Haji awang kecil dia mengatakan tarian ni pada asalnya dari daerah Rompin and then uh -huh. bila bila penggiat itu telah berkahwin dengan uh, orang pekan pekan Pahang Dan dia memper, mempergiat dan memperluaskan tarian itu di daerah Pekan jadi saya berju, bertemu dan berkenal dengan dengan uh, saya punya subjek matter expert tu uh -huh. tuan haji awang kecil ni uh -huh. uh, dia dialah yang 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 penggiat sekarang ni uh -huh. dan kami shoot di Sungai Pahang sendiri uh -huh. di daerah Pekan Ha, dan yang saya saya shoot tu saya memang hmm. nakkan keaslian dia, hmm. jadi keaslian dia tarian tu sebenarnya dibuat di di tengah-tengah sungai. Hmm. Tapi waktu air surut lah, jadi hmm. saya dapat saya dapat shoot. Uh, di Sungai Pahang Di Bukan hmm. Okey Kalau untuk tarian Labi-labi uh, itu -labi sendiri Kalau kita tengok pada Tarian ulik mayang Ataupun kuda kepang Contohnya ada ritual-ritual Ataupun ada elemen-elemen hmm. yang mistik yeah. Okey uh, Untuk tarian labi-labi sendiri Ada tak elemen-elemen yang sebegitu uh, Ataupun uh, Mungkin keunikan Ataupun cerita di Sebalik uh, tarian labi-labi itu -labi Okey uh, Beza dia uh, Ini salah satu daripada uh, Keunikan yang saya Yang saya nampak jugalah eh, Berbanding dengan Tarian-tarian yang mempunyai Ritual Tarian Lola Bini yang saya kata cerita tadi dia asal daripada salah satu daripada mula-mula dalam silat kan daripada pecahkan mm. dipecahkan cerita tarian. Uh, ritual tu tak ada lah tapi macam buka gelanggang macam silat tu ada lah. Orang kata sebagai kalau orang dulu dia nak orang kata jaga daripada daripada gangguan ke ataupun minta minta lindung daripada musibah ke apa. Macam mm. tu je lah tapi dari segi tarian ni dia sebenarnya adalah Uh, jenaka unsur jenaka hmm. uh, dari segi memek muka dia kan dia yeah. timu gerak-gerik labi, labi kan uh -huh. labi kan ada muncung tu kan ha uh -huh. uh, so kalau ikut yang yang asal dia orang yang menari Labi-labi ni dia lebih mendalam uh, uh -huh. kita manusia memang tak boleh nak timu sepuluh bulatnya muka uh -huh. uh, apa labi, -labi. tapi Mimik muka tu. tu Bila kalau dalam majlis-majlis keraian dulu-dulu kalau orang tengok yang menari labi-labi ni, dia akan jadi sebagai satu hiburan. Jenaka, gelak kan. Uh, dia orang seronok su tengok kan. Ha, macam gigit tu. Macam tu lah. Betul-betul. Macam mana orang? Kan? Orang kan manusia uh, nak buat uh, mimik muka labi-labi. Muka eh. Itu dia antara kebudayaan Malaysia yang saya kirakan ada <laughs> satu warna kan. Hari yeah, ini lah baru kita tahu ada tarian labi-labi sebenarnya. <laughs> itulah dia. Dan kita nak tahu juga antara cabaran yang Fazie berdepan dalam nak menghasilkan satu karya ini. Okey, uh, cabaran maknanya dari semua sudut lah ya. Mm -hmm. Yang pertama, okey saya mula daripada sikit daripada waktu shooting lah. Mm -hmm. Waktu shooting tu cabaran dia saya kena baca pasang surut air sungai. Oh Sebab masa nak shoot tu kita nak shoot dalam sungai tau. tengah-tengah sungai Pahang tu. Jadi sungai tu di kampung Pahang Tua Pekan. Mm -hmm. Jadi nak nak tahu pasang surut tu kita kena tengok jadual air pasang surut. Mm -hmm. Ha kita ada sejam je masa tu. Mm -hmm. Kalau lebih dari sejam saya akan pasang. Ha uh -huh. nah, itu cabaran yang pertama yang kedua cabaran dalam nak saya nak jadikan satu ya footage yang banyak tu uh -huh. saya ada banyak story sebenarnya dalam Melayu tapi saya nak kena fokus jadikan sebagai 5 minit punya dokumentari uh -huh. dan all in lah semua-semua storyline semua plot dalam cerita emosional semua saya nak kena compile dalam menjadikan satu dokumentari, dokumentari yang pendek. pendek. Okay. Ah. Kita dah tengok daripada uh, segi tarian uh, itu sendiri, gerak-geri dia dan sebagainya. Tapi pastinya uh -huh. kalau kita lihat di uh, skrin tu tarian labi-labi uh -huh. ini -labi ada juga kostum dia, ada yeah. juga muzik dia. Jadi hmm. dari segi muzik itu, muzik itu macam mana? Menggunakan alatan apa? Hmm. Okey, tarian labi-labi ini seperti saya cakap tadi juga, dia adalah asal dari silat. Hmm. Jadi dia punya muzik dia uh, lebih kurang sama macam silat. Dia ada ibu gendang, ada anak gendang, ada gong. Cuma hmm. kelainan dia Uh, kalau yang original betul, uh, gong dia ni dipanggil gong kelapa. Uh, nanti gong boleh kelapa. tengok dalam dokumentari tu, okay. gong kelapa ni dia memang dibuat daripada tempurung kelapa. Uh, dan dia ada diselitkan dengan uh, violin apa viola kan. Eh. Uh -huh. uh, cuma masa saya shoot tu viola tu tak dapat di di, di lah sebab atas waktu pemain viola tu tak tak sihat. Hmm. Jadi kita kembali pada yang asalnya uh, gong dan juga gendang. I see. Uh, hmm? dia lah. Wow, okay, menarik. Mm -hmm. uh, kita sebenarnya ada uh, satu. <laughs> kita nak tunjukkan kepada penonton kita di luar sana, um dokumentari pendek uh, tarian labi-labi ini. Mm -hmm. tapi, uh, tapi terima kasih dahulu kepada Muhammad Fazil kerana sudi mm -hmm. bersama kita untuk mm -hmm. berkongsi sedikit mm -hmm. um cara pengembaraan dan juga ialah pada kami ini yang baru-baru baru dengar tentang mm -hmm. tarian labi-labi ini mm -hmm. Kalau tak, tak takkanlah kami tahu. Jadi kepada anda Betul. yang ingin menonton um dokumentari pendek tarian labi-labi, kita akan tunjukkan kepada anda sekarang. Saksikan. Nama saya Awang Cik Belen <Sukain> Yusof daripada Kampung Jambu, Pekan Pahan, pewaris tarian labilabi yang ketiga. Pemuling uh, terian labi-labi ini seorang pemancing yang telah memancing uh, satu tempat di lubuk yang agak dalam dan sesampai di lubuk itu beliau tidak kelihatan ikan tetapi melihat aksi tiga ekor lebih. labi Semasa itu beliau... Pelan-pelan pergi menghampiri lubuk itu dan tengok aksi labi, uh, labi itu, seolah menari. Uh, dia berlari menari-menari dan agak lama uh, pemancar ini membiarkan labi-labi, labi-labi pun -labi hilang dan dia terus balik ke rumah dia. kerana selalu dimainkan apabila mendapat jemputan daripada jabatan ataupun pada badan NGO dan di rumah orang kawin. kita selalu mainkan kerana ini itulah masanya kita bersembahkan kepada orang ramai Kalau penari ini kita gunakan baju seolah-olah serupa dengan kulit labi-labi itu warna warna coklat dan cengkerang dia juga uh, kita colorkan dengan coklat. Dan untuk menampakkan cantik ni kita ubah lah brush dia untuk uh, nampak kilat-kilat sikit tu dan kita ubah redender. Kalau kita tengok pada badan labi tu kan. Eh? Kalau badan labi yang siapa pernah tengok labi, bukan labi tu lembik ada tepi, tepi dia. Daun beza dengan kukura. Kukura dia keras. Itu ah, beza dia. Penari labi ini tidak memerlukan uh, tempat yang khusus. Asalkan memandai uh, semasa pergerakan penari itu sudah mencukupi. Dan biasanya penari yang kami gunakan antara lima ke enam orang. Dan tidak semestinya ke, uh, untuk keperluan saya saja. Malahan kami mengalu-alukan generasi peluar untuk menyertai dan untuk mer mer meramikan lagi untuk tarian uh, labi-labi ini. alat muzik yang digunakan dalam tarian labi-labi ini -labi pada asasnya sama macam tarian silat juga. Gendang silat. Gendang gong dan ibu untuk tarian labi-labi ini -labi uh, gong kelapa ini. Uh, yang main alat, -alat muzik ini di kalangan adik-beradik saya sendiri. Cara mara. Tarian labi-labi ini -labi memang kita ada buat penambahan dengan lagu. Lah. Ikut sejarah penceritaan sejarah tarian labi-labi itu -labi sendiri. tidak ada mistik yang macam saya lah. Dia hanya bermulanya dengan labi-labi itu je yang agak pem pemancing yang tadi bergerak tengok di dalam uh, kawasan lubuk tu ada labi dan dia pada mulanya agak heran kenapa labi-labi itu -labi mundur dan mandi. jenaka dia macam ni. Seolah-olah dia menggayakan nenek muka dia, mata dia, pada gaya dia. Gaya dia mengendak, apa tu? Dia naik balik, dia lenggukkan kepala dia, kiri kanan, pada mata dia gunakan mata dan gunakan moncong. Oh. moncong lebih. Kami mengharapkan supaya Anak-anak muda generasi yang akan datang ini boleh menyertai kumpulan ini dan seterusnya bergiat untuk mempertahankan warisan seni budaya kita. Kalaulah karya ini tidak diteruskan oleh generasi-generasi yang akan datang. Saya amat kecewa sama sekali. Tapi apakan daya, kita dah berumur dan tak mampu untuk meneruskan. Apa khabar Malaysia? Kalau tadi kita dah uh, bersantai-santai dengan tarian labi-labi kali ini, uh, kita nak uh, memberikan sedikit informasi kepada rakyat jelata mungkin yang berminat ataupun tertunggu-tunggu dengan uh, jualan Mega madani uh, ini yang kita nak kongsikan uh, berikutan dengan uh, program setahun bersama dengan Kerajaan Madani. Uh, pastinya kita dapat lihat banyak perincian dan progres-progres uh, progres yang dapat kita saksikan daripada setahun pemerintahan Kerajaan, pelbagai usaha yang telah pun dilakukan Kerajaan. Uh, Uh, untuk uh, rakyat khasnya dalam Betul. memahami uh, apa kekurangan dan juga kehendak rakyat. Uh, kalau kita tengok daripada segi kesihatan, daripada segi barangan mm -hmm, terdapat kos sara ya, yang agak-agak tinggi ketika ini dan segalanya kerajaan telah membawa pelbagai insentif untuk meringankan beban rakyat. Dan hari ini kita nak bawakan uh, topik yang begitu menarik sekali pastinya bersama dengan tetamu di mm -hmm. studio iaitu uh, Encik Wan Ahmad Ilhilman Wan Adam merupakan timbalan setiausaha bahagian bahagian pembangunan koperasi, penjaja dan peniaga kecil Cik Kuskop dan pastinya kita nak bercakap mengenai program setahun bersama Kerajaan Madani, jualan Mega Madani Selamat datang, nujapkan, apa okay. khabar? Okey, terima kasih. Sihat ya? <laughs> eh, sihat alhamdulillah. Alhamdulillah. Okay. Dan kita nak bercakap mengenai mm -hmm. uh, jualan Mega Madani. Pasti kita nak terlebih dahulu kita nak sentuh mengenai Kuskop lah Tuan uh, Cik Ilman ya. Uh, mungkin Cik Ilman boleh kongsikan mengenai pencapaian Kuskop yang boleh uh, uh, diketengahkan sepanjang uh, kerajaan setahun Kerajaan Madani ini. Okey terima kasih uh, terlebih dahulu saya ucapkan terima kasih kepada pihak bernama sini ada dan juga Nurul eh yeah. uh, jadi uh, untuk KUSKOP uh, Kementerian Pembangunan Usahawan dan Korporasi uh -huh. KUSKOP Sepanjang setahun uh, pencapaian uh, di bawah kerajaan amanah ini sebenarnya Kementerian mengkhususkan kepada pembangunan program-program keusahawanan hmm. dan juga koperasi. Hmm. Uh, kita banyak bantu fokus kepada PMKS ya, PMKS khususnya di kalangan mereka-mereka yang uh, menjual di premis-premis yang kecil lah. Kita tidak uh, fokus kepada hypermarket itu di bawah KPDN dan juga koperasi-koperasi. Kalau setakat ni kita tahu uh, koperasinya yang yang biasa di sekolah-sekolah mm -hmm. tapi sebenarnya koperasi banyak juga dan segmen-segmen keusahawanan yang lain mm -hmm. contohnya ada borong ada peladangan ada pertanian dan di bawah agro makanan mm -hmm. itu uh, yang kita bantu usahawan-usahawan ini supaya mereka ni terus melonjak maju daripada se selepas zaman uh, Covid kita bantu mereka untuk uh, mengembangkan perniagaan mereka sehingga kini insya-Allah kita nampak kejayaannya semakin terbuktilah mm -hmm. dalam setahun insya-Allah Uhum, mm Jodie. -hmm. Okey, kalau okay. kita lihat antara tumpuan utama ekonomi Madani ni adalah untuk menstruktur semula ekonomi ke arah Malaysia yang lebih um, ke arah Malaysia sebagai peneraju ekonomi um, dalam Asia sendiri. Mm -hmm. Jadi kalau kita tanyakan kepada um, Encik Hilman bagaimana Kuskop itu sendiri dapat merealisasikan aspirasi ini dalam konteks pembangunan mm. usahawan dan juga koperasi-koperasi kecil. Okey. Untuk kita bantu usahawan-usahawan dan korporasi-korporasi kecil ini Kita fokus kepada pembangunan keusahawanan sama ada perniagaan mereka mm -hmm. Ataupun pembangunan kapasiti usahawan dan korporasi Dalam konteks ini kementerian banyak menyediakan peluang-peluang untuk peningkatan perniagaan Kita banyak menyediakan ruang-ruang uh, pembangunan perniagaan melalui agensi-agensi di bawah KufKor Kita ada 10 agensi semuanya mm -hmm. Termasuk uh, seperti Suruhanjaya Korporasi Malaysia, kita ada SME Bank SME court, Tekun, Amanah Ikhtiar dan sebagainya. Uh -huh. Dan 10-10 agensi ini semuanya membantu usahawan dan koperasi dari segi uh, penyediaan dana pembangunan mereka. Uh -huh. Jadi, mereka ini menggunakan sepenuhnya peluang yang disediakan oleh agensi-agensi ini uh -huh. untuk mengembangkan lagi perniagaan mereka. Dan ini sebenarnya membantu termasuk juga ke koperasi-koperasi kecil. Kita ada juga sehingga koperasi sekolah dan juga koperasi masjid. Uh -huh. Itu yang kita cuba bantu mereka. Dan sehingga kini terbukti, Alhamdulillah lah Uh, mereka semua telah berjaya mm -hmm, Itu dia Dan uh, Cik Iman kita nak tahu juga-juga terhadap harapan Dan juga jangkaan terhadap momentum pemulihan Dan juga mm -hmm. pembangunan perusahaan mikro kecil dan sederhana Iaitu mm -hmm. PMKS mm -hmm. uh, Serta koperasi uh, pastinya untuk masa akan datang uh, Secara jangka pendek dan juga jangka panjang Okey Untuk pembangunan pada masa akan datang Sebenarnya mm -hmm. kita telah uh, melangkah banyak Kementerian banyak melangkah program-program dan uh, rancangan strategi sama ada jaga pendek, jaga panjang. Mm -hmm. Kita ada dasar keusahawanan negara. Mm -hmm. ha? Kita ada uh, dasar kooperasi negara mm -hmm. yang telah dilancarkan baru-baru ini. Di dalam dokumen-dokumen tersebut uh, telah dinyatakan banyak strategi-strategi uh, mm -hmm. yang, yang digariskan untuk membantu mm. usahawan dan kooperasi. Mm -hmm. ha? Untuk jaga pendek, kita gunakan Uh, strategi uh, pembiayaan kita guna strategi penggunaan uh, penyediaan geran-geran bantuan, geran-geran mm. pembangunan. Untuk jangka panjang kita dah rangka. Mereka ni daripada step sebagai contoh daripada peringkat makro dalam tempoh satu atau dua tahun mereka menjadi peringkat kecil dan seterusnya kepada peringkat sederhana dan sehinggalah mereka boleh berkembang kepada sebagai satu entiti yang besar. Mm -hmm. Itu yang dalam jangka dalam jangka masa sehingga 20-30. Ah mm -hmm. uh, so kita dah rangka semua-semua semua program tu. Uhum. Mm Okey, baik. Kita berbalik pula uh, pada jualan mega Badani ini di antara aktiviti yang akan diadakan uh, sempena program setahun bersama Kerajaan Madani. Uh, salah satu tarikanlah dalam program uh, yang akan diadakan hujung minggu ni ya eh, 8 hingga 10 mm, Disember ya. uh, di perkarangan uh, Stadium Nasional Bukit Jalil. Jadi, um, Kuskok pula telah pun diberikan mandat untuk menyelaras aktiviti ini. Boleh kongsikan uh, serba sedikit apakah antara perkara-perkara menarik ataupun aktiviti-aktiviti mm -hmm. yang akan diadakan? penjualan Mega Madani ini? Okey, uh, untuk program setahun bersama kerajaan Madani eh pada 8 hingga 10 Disember nanti mm -hmm. di perkarangan Bukit Jalil. Pada hemat saya uh, kebanyakan uh, dah mengetahui program ini. Ha, di bawah Jabatan Perdana Menteri, di bawah uh, apa ni lain-lain kementerian juga telah mewawarkan program mm -hmm. ini dan bagi KUSKOP telah diberi mandat untuk menyelaraskan program jualan Mega Madani, ha. Jualan -jualan hmm. ini, ini juga berlangsung daripada jam 9 pagi hingga 10 malam uh -huh. 9 pagi hingga 10 malam yang mana uh, program ini uh, kita telah rangkumkan ke semua usahawan-usahawan dan juga koperasi daripada pelbagai kementerian dan agensi sama ada di peringkat persekutuan maupun juga di peringkat negeri kalau hmm. sebelum ni mereka biasanya menganjurkan jualan Ya, jualan secara outreach di luar sendiri-sendiri. Uh -huh. uh, Contoh satu kemudian satu jualan, satu agensi satu jualan. Tetapi pada kali ini sesuai dengan namanya jualan mega kita rangkumkan semua ni uh -huh. daripada uh, beberapa kementerian yang ada usahawan-usahawan dan juga sehinggalah peringkat negeri-negeri di bawah satu program yang besar. Itu uh -huh. jualan mega. Uh -huh. Dan kita harap ini adalah tarikan utama terutama kepada penduduk di sekitar Kujali dan juga Lembah Kelang. Sebab program ini bukan sahaja bukan sahaja uh, kita buat uh, jualan semata-mata mm -hmm. bahkan juga kita uh, offer juga uh, pembangunan program pembangunan untuk usahawan-usahawan dan juga koperasi. Itu mm -hmm. dia dapat kita saksikan kali ini adalah uh, difahamkan berskala mega ya pastinya uh, akan menghimpunkan berapa dijangka kehadiran uh, orang ramai kali ini. Untuk uh, program setahun bersama kerajaan mm -hmm. Madani ini uh, pihak Jabatan Perdana Menteri telah mengunjurkan sama 100 ribu pengunjung. Uh -huh. 100 ribu pengunjung eh, dalam tempoh tiga hari ini. Dan kita bermula pada hari Jemaat, 9 pagi dan tamat pada uh, pada hari Ahad. Uh -huh. eh, pada 10 Disember. Pada 10 Disember dan uh, kita sasarkan sebanyak 183 usahawan. Uh -huh. Ini yang di bawah Market 10. Eh, marketing uh -huh. usahawan PMKS. Kita uh -huh. ada juga koperasi. Kita ada juga usahawan di bawah KPDN uh -huh. kita ada juga usahawan di bawah KPKM itu agro mandani. Uh -huh. dan Kita ada juga usahawan di bawah uh, jabatan pesetuan, wilayah pesetuan, uh -huh. uh, microcell. Uh -huh. Ini semua uh, kita rangkumkan di bawah satu jualan mega. Uh -huh. Banyaklah ada 8 elemen semuanya elemen jualan uh -huh. yang kalau boleh saya ma maksudkan di sini. Tujuh adalah elemen untuk jualan. Uh -huh. Satu elemen untuk bantu jualan. So, uh -huh. lapan semuanya elemen ni. Ah, okay. Ah. Antara uh. elemen, antara elemen-elemen elemen tu boleh tak mungkin Cik Ilman terangkan sikit salah satu daripada ni? Okey. Untuk elemen jualan ni, uh, saya mungkin boleh pecahkan lagi. Uh -huh. ya, pecahkan uh -huh. lagi. Untuk tujuh ni, kita boleh pecahkan lagi kepada tiga segmen. Okay. Uh -huh. Untuk jualan usahawan, kita pecahkan satunya adalah jualan murah. Kita uh -huh. panggil okay. jualan murah jualan murah ni untuk barangan keperluan harian uh -huh. ini jualan murah ni kita adakan di uh, berhampiran dengan stesen LRT Bukit Ali siapa-siapa ah. pengunjung yang datang tu turun je Bukit uh, LRT terus nampak kemah jualan besar uh. kat situ okay. kita ada dalam 24 kemah yang besar uh -huh. uh, ini ada daripada KPDN ada daripada KPKM ada daripada Kuskop sendiri uh -huh. dan juga ada daripada uh, Jabatan Ibu Laih Sekutuan. Ini uh -huh. segmen satu. Yang segmen yang kedua, uh, kategori kedua adalah jualan usahawan. Jualan uh -huh. usahawan untuk makanan dan uh -huh. minuman, okay. F&B. Ini terdiri daripada jualan aneka rasa madani. Uh -huh. Dan satu lagi, jualan food truck. Ini yang biasa. Uh -huh. Kalau yeah. golongan muda memang tertariklah <laughs> food truck ni kan. Betul? Ha, food truck. Dan satu lagi uh, adalah elemen jualan PMKS yang saya maksudkan tadi Aha. sebanyak 183 usahawan PMKS. Ini terdiri daripada a uh, pelbagai kementerian mm -hmm. yang diserahkan oleh pelbagai kementerian mm -hmm. uh, sama ada peringkat federal maupun di peringkat negeri. Mm -hmm. Ini kita jemput semua. Ah mm -hmm. uh, daripada ada sebanyak uh, dalam lebih daripada 83 kategori jualan hmm. ada dalam tu hmm. uh, so ini semua ada kluster dia lah yeah. uh, kalau so, nak tahu orang kata kena datang sendiri kena datang sendiri betul <laughs> Benar. Benar. dan rasa feel sendiri Ya yeah, saya yeah. kalau buat-buat jualan ni memang dah teruja dah memang <laughs> saya suka sebab uh. saya paling suka uh, mencari makanan yang enak-enak pelbagai waktu betul. tu lah masanya Okey dan uh, Cik Ismi, kita nak berbalik kepada jualan mega madani kita kita dapat saksikan antara tujuan uh, kerajaan aa uh, Uh, merealisasikan jualan mega ini dan pastinya untuk membantu rakyat yang mm. ketika ini uh, berdepan dengan kos hari hidup yang tinggi. Mungkin dalam jualan mega ini kita dapat lihat harga-harga yang ditawarkan itu oh. lebih murah. Dan mungkin uh, Cik Hilman boleh kongsikan juga antara manfaat yang telah pun diterima oleh rakyat sepanjang uh, program ini berterusan. Sehingga mm. kepada kemuncaknya. Okey. Program ini sebenarnya telah berjalan daripada awal tahun. Mm -mm. Sepanjang tahun 2023 awal tahun dan ini adalah uh, kata finally uh -uh. ha, finally sebab tu kita namakan dia sebagai jualan mega madani. Uh -huh. Dan antara tarikat utama ataupun manfaat yang diperoleh oleh rakyat adalah uh, operator yang terlibat dalam jualan ini khususnya barangan keperluan harian eh malangan keperluan harian menyediakan diskaun sehingga 30%. Uh -huh. Sebagai contoh kalau dia beli sebanyak RM100 harga asal uh -huh. dia dapat jimat RM30. Banyak uh -huh. tu dah RM70 sahaja yang dikeluarkan. Itu adalah manfaat besar kepada rakyat, terutama sekali dalam, kita sekarang ni, dalam uh, menghadapi kos sara hidup yang Bila. agak tinggi lah. Eh. Hmm, betul. So, tak kira lah, betul. sama ada makanan basah ataupun mana, makanan mm -hmm. ringan. Mm -hmm. Dan dalam, uh, mungkin saya boleh cerita sikit mengenai uh, program ini. Boleh, silakan. Kita ada, kita uh, ada, beberapa operator-operator lah daripada uh -huh. kementerian lain mungkin saya boleh highlight di sini yang pertama sekali adalah Jualan Rahmah uh -huh. ini saya saya tak perlu diperkenal lagi semua dah maklum uh -huh. uh, Jualan Rahmah ni terdiri daripada uh, tiga operator utama kita ada Ion Big uh -huh. uh, kita ada Tesco dan juga uh, sorry kita ada uh, Maiden dan juga kita ada Lotus, yeah. uh, Lotus. semua ni menawarkan barangan keperluan harian uh -huh. kering sehingga uh -huh. 30%. Ini kita bayangkan tiga hypermarket ini bergabung uh -huh. untuk menjual barangan kepada rakyat. Uh -huh. eh, satu. Yang kedua, kita ada juga uh, jualan madani koperasi. Uh -huh. Ini kita ada uh, lima uh, koperasi yang terlibat. Eh. Lima uh -huh. koperasi terlibat dalam koperasi dalam sektor boronuncit. Uh -huh. Koperasi ini juga menawarkan uh, potongan harga sebanyak 30%. Eh. Antara barang yang dijual termasuklah barangan keperluan hari yang kering. Ada juga dijual barangan basah sama ada So, contohnya daging lembu kita ada, mm -hmm. daging kambing, mm -hmm. uh, kita ada uh, ayam segar dan juga frozen. Ada dimsum halal. Uh, ini sehingga 30%. Semua ini ada keluaran, keluaran kooperasi. Dan yang ketiga adalah jualan, jualan agro madani. Mm -hmm. Ini di bawah mm -hmm. KPKM. Mm -hmm. Jualan agro madani ini saya rasa semua dah kenal juga lah. Dah tahu. Uh, ada dijual barangan-barangan uh, berupa sayur-sayuran, ada buah-buahan, ada ayam, ikan, dan sebagainya. Semua yang basah-basah. Mm. Yang segar-segar lah. Mm -hmm. Yang segar-segar. Direct daripada ladang. Wow. Itu dia. Ya. Yeah, fresh. <laughs> fresh from the farm. Ha, macam itulah. Uh -huh. Dan sama juga harga yang ditawarkan adalah 30%. 30% daripada harga biasa. Mm -hmm. ha, dan uh, dijual juga beras tempatan. Kalau sekarang ni isu beras tempatan, mm. beras putih tempatan yang suka diperolehi di pasaran, mm -hmm. ada ditawarkan di sini. So pengunjung boleh berkunjung ke sini untuk dapatkan beras-beras tempatan ini yang dijual pada harga yang sangat special 30% murah. Itu dia saya rasa hmm. memang rugilah. Orang kata jangan <laughs> lepaskan peluang untuk mengunjungi Jualan Mega Madani dan mungkin kesempatan masih ada ni Cik Hilman boleh kongsikan mengenai harapan terhadap penganjuran program ini. Okey. Harapan saya uh, dan semua warga kementerian dan juga operator hmm. daripada daripada kementerian-kementerian lain hmm. dan adalah supaya uh, rakyat Malaysia yang ada mm -hmm. uh, khususnya di sekitar lembah Kelang ini berkunjung ke Bukit Jalil mm -hmm. untuk ke program setahun bersama Kerajaan Madani di samping uh, uh, apa apa ni uh, ada segmen-segmen lain ditawarkan oleh uh, pihak penganjur utama. Mm -hmm. Di sini juga kita sediakan jualan Mega Madani mm. yang khusus untuk membantu rakyat mendapatkan barangan keperluan harian mm -hmm. mereka dengan harga yang sangat murah. Mm -hmm. Sangat murah. Mm -hmm. Kita nak apa? Basah, kering semua ada. Frozen mm -hmm. semua ada. <laughs> ya. Yeah? Dan juga kalau tak nak yang barangan yang masak-masak ni, ada juga barangan keperluan harian yang ataupun penjagaan diri yang untuk kecantikan, kosmetik, jamu, ubat-ubatan, ah, herba dan sebagainya. Itu ada di bawah lah. jualan IKS yang ada dalam tend yang uh, berhawa dingin. Aha. Jualan murah tadi kita terpaksa buat di luar memandangkan jangkaan terlalu ramai pengunjung datang. <laughs> so Guna klah uh, peluang ini untuk mendapatkan barangan-barangan uh, dan juga menyokong usahawat-usahawat mm -hmm. serta koperasi yang terlibat dalam jualan mega madani ini. Itu itulah, itulah peluang untuk kaum wanita ya, terutamanya Betul. yang mm. nak beli-beli barang basah ni, nampaknya kena bawa troli dan juga uh, shopping bag sendiri. Betul. Itulah, saya dah senyum dah sepanjang uh, topik ni kan, sebab dah terbayang dah nak membeli belah dengan potongan harga mm -hmm. sehingga 30% lah, uh, itu sememangnya murah, itu adalah merupakan satu langkah yang bijak untuk membeli belah di waktu orang kata apa, uh, ekonomi dalam keadaan yang agak uh, mencabar ketika ini inilah waktu untuk berjimat cermat. Dan kita ucapkan terima kasih uh, kepada tetamu kita ketika ini Untuk pastinya Encik Hilman ya, yeah. uh, kerana sudi memberikan masa bersama kami untuk membincangkan uh, untuk program uh, setahun bersama Kerajaan Madani Jualan Mega Madani dan semoga perkongsian hari ini uh, memberikan manfaat untuk kita bersama. Okey dan kita akan berhenti untuk berehat seketika dan kembali selepas ni jangan ke mana-mana. Baik, masih lagi bersama kami dalam Apa Khabar Malaysia. Terima kasih kerana masih lagi setia bersama kami. Baik, mm. um, di hujung segmen Apa Khabar Malaysia pada pagi ini, mm. kita bersama dengan Fairul Zahid, pencarah tari, uh, pencarah tari dari Lasal College of the Arts mm. yang kita akan berkongsi sebelum sedikit bersama anda berkenaan dengan transisi tarian kontemporari. Selamat datang. Uh, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Terima kasih kerana bersama mm. kami pada pagi ini. Okey, pertama sekali kita nak... Mm. Um, Tanya kepada Fairul, uh, bolehkah anda terangkan serba sedikit tentang apakah itu transition ataupun transisi? Okay, So basically transisi ini merupakan sebuah produksi tari, mm -hmm. eh produksi tari contemporary yang mana mengisahkan perjalanan saya sebagai seorang choreographer, mm -hmm. sebagai seorang dancer dan juga uh, educator lah, pencerah, mm -hmm. yang mana pada awalnya saya background saya itu adalah traditional dance, mm -hmm. traditional choreographer mm -hmm. dan sebagainya. Kemudian selepas proses uh, kata orang migration Uh, penghijrahan daripada uh, Malaysia ke negara luar uh -huh. dan saya melanjutkan pelajaran ke peringkat masters uh -huh. di New York University uh -huh. dan juga di banyak country lah yang pergi kan jadi saya tertarik dengan uh, dunia contemporary uh -huh. uh, dan kemudian saya cuba untuk mengolah dan menjadikan ianya lebih menarik supaya orang luar negara melihat negara kita ini mempunyai kepelbagaian culture mm. yang boleh diserapkan dengan dalam bentuk kontemporari juga. Mm -hmm. so, jadi, kalau kita pergi ke luar negara itu, kita boleh menandingi mereka yang berada di luar negara yang sangat-sangat power dalam kontemporari, kan? Mm. Jadi, kita masukkan elemen tradisional ini supaya ianya mempunyai satu exoticism. Mm -hmm. ha, jadi, sebab mm -hmm. itu saya nak menceritakan kepada audiens yang menonton persembahan itu, bagaimana saya perjalanan kerjaya saya itu mm -hmm. sebagai penari tradisional kepada kontemporari. Mm -hmm. Bersyakap mengenai perjalanan sebagai mm -hmm. uh, seorang penari, um, mungkin latar belakang serba sedikit lah mm -hmm. bagaimana bermula uh, perjalanan kerjaya. Mungkin um, ialah dah melanjutkan pelajaran mm -hmm. daripada seorang penari, okay. seterusnya koreografer dan juga menjadi seorang pencerah. tapi di bibit-bibit awal permulaan <laughs> minat untuk menari itu bermula uh... dari mana? sebenarnya dari sekolah lagi mm. dah minat tari uh, apa ni menjadi uh, apa ni dalam bentuk tarian mm. dalam tarian tapi sebenarnya saya punya background ni more kepada sport I mm -hmm. play football before ah. so saya punya uh, saya bersekolah di uh, sekolah sukan uh, Bandar Penawar pada ketika itu so saya memang suka su sukan sebenarnya mm -hmm. kata orang kalau dulu kita kecil-kecil tu ci-cita itulah yang paling best kan nak jadi mm. footballer something like that tapi uh, lama kelamaan saya fikir macam oh Uh, aku ni tak boleh ni lawan people like Cristiano Ronaldo, Messi something like that so dari situ kita mula berfikir macam mana kita nak uh, mengorak langkah dari segi masa depan mm. dan mulalah bibit-bibit uh, apa tu kata orang uh, tertarik dalam dunia tari dan kemudian menceburkan diri dalam tradisional dan juga uh, apa tu eh uh, gimnastik. Mm. Uh, dari situlah bermula suka dan kemudian barulah saya mendaftarkan diri di Aswara pada ketika itu mm. dan seterusnya ke peringkat-peringkat yang lebih tinggi. Oh, wow. Tengok itu, itu dia persembahan yang begitu uh, bertenaga sekali. Ini antara kombinasi antara tarian moden dan juga tradisional. Betul. Ah uh, elemen tradisional apa yang dibawa dan uh, di dalam satu tarian ni? Okey, dalam dalam karya ini kita panggil karya ini Tambului which mm -hmm. is dalam masyarakat Murut di Sabah ah mm -hmm. uh, uh, dipunya bahasa dia tu, tambulu itu adalah visitor saya memasukkan elemen ritualistik sikit dalam seni persembahan, uh -huh. dalam kore koreografi saya, kerana saya nak menunjukkan kepada umum bahawa ritual itu tidak semestinya untuk dipersembahkan kepada spirit-spirit uh -huh. tidak, tetapi ritual itu adalah sesuatu benda yang kita lakukan sehari-harian uh -huh. untuk kita present kepada umum that's why maksud tambulu itu sendirilah adalah, adalah visitor tetamu, uh -huh. so jadi persembahan ini macam mana ritual persembahan ini dipersembahkan kepada tetamu yang hadir. Uh -huh. Sebab itu kalau kita tengok ada flowers, ada apa ni dulang kan uh -huh. macam mana kalau tetamu datang kita sediakan menggunakan dulang dan sebagainya. So jadi flower itu adalah symbolism uh -huh. kepada macam mana kita treat audience itu sebagai yang paling cantik, yang uh -huh. paling mulia uh -huh. bila hadir ke rumah kan. Uh, jadi saya ambil pendekatan uh, religion juga yang mana uh -huh. bila tetamu hadir ke rumah itu adalah membawa rezeki juga uh -huh. dalam masa yang sama. So the symbolic flower itu sendiri dah mempunyai satu satu simbolik yang sangat besar. Uh -huh. Bukannya dalam kehidupan saja tapi dalam budaya uh -huh. dan juga dalam religion juga. Uh, sebab itu saya nak tonton kepada umum. Okey Fairo dan uh -huh. menariknya juga di fahamkan uh, a transisi ataupun transition ini membuat kolaborasi antara dua negara iaitu antara Singapura dan Malaysia Betul. dan mungkin boleh ceritakan lebih lanjut okay. mengenai ini? A uh, ya, menariknya adalah saya sebenarnya uh, sat, uh, apa ni Antara orang yang pertama uh, di hire oleh La Salle College of the Arts, which uh -huh. is the international university uh -huh. dalam bidang tari, which is ada juga yang lain Joseph Gonzales dan sebagainya. Jadi bila saya di luar negara, uh -huh. saya masih lagi berdarah Malaysia. Uh -huh. ha, kata uh -huh. orang kan? <laughs> Jadi saya nak penari-penari uh, di La Salle College of the Arts di Singapura dan negara lain melihat kultur dan budaya Malaysia uh -huh. dan bagaimana Budaya Malaysia ataupun penari dan masyarakat di Malaysia melihat budaya luar juga. Uh -huh. Kalau kita nak tengok ekonomi dah tinggi, kan nak travel susah, flight tiket semua mahal. Jadi why not saya bawa penari-penari luar negara ini datang ke Malaysia uh -huh. dan berkolaborasi, uh -huh. melihat budaya Malaysia, melihat culture kita, kesenian kita dan sebagainya. Uh -huh. Uh -huh. Jadi saya rasa ini adalah satu Uh, modus operandi yang sangat bagus mm -hmm. terutamanya mempromosikan kita punya kebudayaan di peringkat yang lebih tinggi yeah. Yeah. Mm Hmm. hmm. Uh, macam mana pula eh um, Firu melihat eh uh, impak ke atas eh um, kata pembangunan seni terutamanya mm -hmm. dekat Malaysia nilah mm -hmm. terutamanya dalam uh, mm -hmm. dalam bidang seni tari itu sendiri. Hmm. Kalau kita tengok impact, walaupun saya bekerja di luar negara tapi saya pernah bekerja di UiTM mm -hmm. di Aswara mm -hmm. juga sebagai pensyarah. Kalau kita tengok di, As, uh, di UiTM sendiri mempunyai kesenian subjek-subjek uh, kesenian. Di Aswara di UPSI di Universiti Malaya mempunyai kesubjek kesenian. Mm -hmm. Maka dengan itu kalau kenapa mereka mempunyai subjek-subjek itu? Kerana mm. keperluan industri itu diperlukan. Kesenian itu diperlukan. Tari itu diperlukan. Akan tetapi dalam kemelesetan ekonomi dan juga kekangan ekonomi dan sebagainya. Orang luar melihat tari ini tidak boleh menjamin masa depan. Tapi sebenarnya boleh menjamin masa depan. Cuma ke arah mana dan sebagainya itu uh, terpulang kepada individu itulah. Mm -hmm. uh, jadi saya rasa... Tidak menjadi masalah untuk menjadikan tari ini sebagai satu uh, apa ini pekerjaan uh, di masa hadapan lah. Mm -hmm. Tapi kerancakan tari itu, kalau kita tengok di Malaysia kita ada cendana, for example, yeah. yang ditaja oleh Ministry of Finance dan sebagainya. Mereka menyalurkan dan juga jabatan kebudayaan kesenian mm -hmm. negara menyalurkan dana-dana kepada company-company uh, kecil mm -hmm. untuk membangunkan uh, kesenian di Malaysia, terutamanya tari tidak fokus kepada JKKN for example kerajaan memberikan kepada uh, JKKN hanya JKKN saja yang wajib memberikan kepada apa uh, ni menyebarkan kesenian kepada umum tidak kenapa ini kami kecil yang lain pun banyak juga jadi mereka company kecil ini juga support Jabatan Kebudayaan Kesenian Negara dan mm -hmm. support kerajaan dan seterusnya uh, menjadikan kita punya negara ini kepada peringkat yang lebih tinggilah. Mm -hmm. mm -hmm. Dia cakap mengenai untuk membawa seni tarian negara mm -hmm. ke peringkat yang lebih tinggi. Okey mm -hmm. kita nak tahu juga Fairul uh, antara gabungan elemen tradisi ini yang memberikan impak yang besar dalam pembangunan mm -hmm. seni terutamanya terhadap seni uh, di tarian Malaysia bagi pandangan Fairul uh, sendiri bagaimana? Uh, maksudnya gabungan mm -hmm. gabungan kesenian inilah yeah. kan. Um, bagi saya sebenarnya sekarang ni dah banyak eh. ramai orang dah menggabungkan macam contoh hand percussion. Mm -hmm. Hand percussion very popular in Malaysia. Hand percussion sudah menggabungkan kesenian dengan Mac mulung sebagainya. Mm -hmm. Mac mulung is satu daripada uh, Pahang juga kan. Uh, dah semakin menurun tapi mereka menggabungkan benda ni menjadikannya satu hybrid, menjadikannya satu kata orang more variety mm -hmm. dan juga menarik lagi banyak minat orang lain untuk melihat tarian yang hampir pupus ataupun kesenian yang hampir pupus diketengahkan kepada publik dan mereka melihat ini satu uh, bentuk yang sangat bagus dan saya rasa gabungan-gabungan ini perlu bagi memastikan kestabilan. Uh -huh. Bukan saja orang melihat Malaysia ini very narrow, uh -huh. eh, ke arah tradisional saja Tak. Sebenarnya kita menerima. Uh -huh. Seperti mana kita menerima pelancong luar, seperti, manalah, eh, seperti itulah kita menerima culture dari budaya, budaya luar juga untuk uh -huh. dibawakan keluar. Yeah. Yeah. Maknanya kita masih lagi, kita memperbagaikan seni tarian yang ada. Betul. Yeah, Bukanlah bermakna yeah. kita merosakkan tarian tradisional Betul. itu. Tetapi Betul. Tetapi kita membawa satu dimensi yang bahagia. Uh -huh. Seperti uh -huh. contoh Tolong sorry, uh -huh. Fahsia Nur. Seperti contoh dulu kita ada Citra Warna. Yeah. Eh, Citra Warna ini hampir sama dengan Rio de Janeiro Festival. Mm -hmm. eh, kalau kita tengok orang semua akan kecam juga yang kata citra warna ni terlalu komersial tak ada tradisionalnya langsung tak ada create apa ni originality tu dibuang dan sebagainya sebenarnya bukan kita nak mempopularkan dari bentuk komersial kerana kita mengambil elemen entertainment value tetap untuk menarik orang luar datang mempelajari budaya kita bila orang dah tahu okey kita ada keunikan yang macam ni kalau dia nak begitu detail dan dia akan pergi kepada macam tadi kita tengok ada tarian labi-labi dan sebagainya dan dia akan go pada details Betul. pula. Mm -hmm. Kita bagi dia meta dulu. You know macam TV program kan? Yeah. Iklan. Kita hanya ada iklan tu untuk menarik minat orang lain untuk melihat dan menonton. Itu mm -hmm. yang paling utama sebenarnya. Mm -hmm. Okey yeah. kita berbalik pula pada um, tarian kontemporari transisi itu sendiri. Jadi mm -hmm. um, bila persembahan ini akan diadakan? Di mana? Dan juga um, difahamkan mm -hmm. ia merupakan satu kolaborasi uh, antara Lasal College of Arts mm -hmm. dan juga uh, j Studio Juk Malaysia. j Studio, studio, studio yes, Malaysia. Okey, boleh ceritakan sedikit tentang uh, persembahan itu. Persembahan ini akan berlangsung pada 8-9-10 mm -hmm. Disember mm -hmm. di Damansara Performing Arts Center mm -hmm. Black Box pada okay. jam 8.30 malam. Dan tiket boleh uh, dapat di poster lah. Ada QR code dan sebagainya. Baik. Berharga RM65 dan juga pelajar-pelajar RM30. Mm -hmm. Saya bersyukur kerana Lasar College of the Arts sentiasa membantu saya untuk mengenengahkan dan mengambil kira budaya-budaya lain juga. Jadi Jack Studio Malaysia ini sebuah company baru yang di founder dia adalah saya punya classmate sendiri dulu sebenarnya mm. kan uh, dan uh, dia buka company itu dan nak berkolaborasi dengan luar negara. So jadi dia mengeluarkan funding dana dan sebagainya mm -hmm. dan LASAL College of the Arts also mengeluarkan dana dan sebagainya bagi mempromosikan our new bachelor program juga mm -hmm. yang mana satu tahun di London dan dua tahun di LASAL College of the Arts. Mm -hmm. Jadi Jack Studio akan mempengaruhi dari sudut Okey kita ada student yang bagus di Malaysia okay. why not kita hantar ke luar negara. Jadi kolaborasi ini uh, juga membantu untuk menarik minat remaja-remaja luar untuk terus belajar tari juga. Mm -hmm. Which is I hope akan ramailah orang yang datang. Sebenarnya susah nak nak tarik penonton kan? Betul. Lainlah kalau kita ada Siti Nurhaliza kemenari ke kat dalam show saya. Tak. Saya cakap macam tu. Kita kena positif. Yeah. Saya rasa dengan betul. apa yang ditampilkan ni Membuat satu kelainan, betul. transisi yang berbeza, mungkin dapat menarik ramai untuk lebih mengenali satu tarian dari sedih Keunikan yes, Okey dan itu dia dan mungkin berbaki masih yang singkat mm -hmm. yang ini mungkin a uh, Fairo boleh kongsikan harapan terhadap penganjuran program ini. Uh, harapan saya of course saya berharap agar new audience mm -hmm. terutamanya yang tidak pernah melihat tari kontemporari mm -hmm. dan juga bagaimana gabungan tari kontemporari ini dipersembahkan mm -hmm. dapat hadir dan appreciate kesenian tari dan saya berharap mm -hmm. juga ramai lagi orang-orang di luar sana yang akan terus support dunia seni tari bukan mm -hmm. sahaja uh, seni yang uh, mainstream mm -hmm. tetapi seni yang marginalized juga dan saya berharap juga anak-anak muda di luar sana hmm. Terus belajar kerana belajar itu infinity Dan hmm. kita akan sentiasa belajar dan terus belajar Dan saya berharap semua orang uh, Apa ini Uh, uh, Malaysia aman dan semuanya aman insya-Allah. Mm -hmm. Insya-Allah yeah. baik kita ucapkan selamat maju jaya yeah. untuk pementasan tarian transisi kontemporari yang akan berlangsung 8 hingga 10 Disember ini. Uh, harga tiket pun harga yang berpatutan. Yeah. Diharapkan anda di luar sana yang berminat dengan seni tari ini bolehlah beramai-ramai untuk uh, melihat persembahan tarian transisi. Ya. Yeah. Um, ya. Yeah. Saya suka mengenai tarian <laughs> ni kan sesuatu yang memberikan semangat nah itu dia. Dan uh, sampai di sini saja apa khabar Malaysia bersiaran pada hari ini uh, dan cuba kasih ucapan kerana setia bersama kami dari awal hingga ke akhir rancangan. Mm -hmm. mm -hmm. Apa-apapun jaga diri dan dan juga jaga kesihatan sebenarnya kita akan berjumpa lagi insyaallah. Saya Pasrahim. Saya Nur ya. Nurul. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.